Okay, Assalamualaikum. Selamat pagi, petang, siang dan malam. Hari ni video Apek nak pasang Cara center box. Hari tu Apek ada buat unboxing kan. So hari ni ada masa terluang, boleh lah nak tukar. Sebelum ni Apek pakai raga. Tapi raga kenapa Apek pakai center box, kenapa tak pakai raga? Sebelum ni pakai raga. Dan Suzuki belang tak ada kompartmen. Jom kita tengok. Dia tak ada kompartmen tau untuk simpan barang. Dan kebanyakan motor baru pun memang tak ada kan. Dari pelik, motor lama pun tak ada. Mungkin sebab badan dia skepeng. Skepeng ni badan ni kan. So tak ada. Mana nak letak baju hujan, tak ada tempat. So kalau letak dekat dalam bakul baju hujan, cerita dia memang hilang lah. Memang macam meminta-minta lah. Nak pula sekarang waktu musim hujan pula, Apek pula bawa motor je selalu. Boleh kata atas motor je selalu. So memang redah hujan semua bagai. So bagi Apek perlukan center box. Nak pakai box belakang boleh je, tapi masalah macam gelabak besar je, macam tak cantik je. So Apek pakai je lah center box mata-mata untuk phone holder. Lepas tu kalau Apek reda hujan boleh letak phone ke. So itu je lah sebenarnya kenapa Apek nak pakai center box. Kalau kita tengok, ada 3 skru je kebanyakan motor pun. 1, 2, kiri kanan 3. Itu je kan. Itu je lah. So Apek nak pasang untuk skru-skru center box dulu. Tak silap Apek dia pakai 3. Tak apalah, kita tengok lah. Okay guys, dah siap pasang. So macam tu lah bentuk muka dia. Dia agak menonggik sikit. Dan kalau buka,
Ngam-ngam. So pasang macam biasa, ada ni kiri kanan tadi Apek dah pasang. Ni lagi satu, 3 lah, 3 skru. So dia siap digunakan. Saya tak kacau apa kot. Ni pun tak kacau. So video sampai situ je lah. See you next time guys. Thank you.